KPM. Dide TV KPM. Allah, Cikgu Azaitun. Dari mana Cikgu Irma? Saya dari Pasar Raya, Cikgu Irma. Beli barang dapur banyak dah habis. Kenapa susah payah Cikgu Azaitun tengok macam saya ni? Ha, tekan-tekan je sampai barang. Tengok ni. Macam mana tekan-tekan je barang dah sampai Cikgu Irma? Itulah Cikgu Azaitun, sekarang kan dunia semakin canggih. Ya, sains merentas kehidupan Cikgu Irma. Betul. Bolehkah Cikgu Irma ajar saya? Sudah tentu. Jom saya ajar nak. Ya, jom tentu. Okay. Saya tak sabar ni Cikgu Irma. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan Menengah Rendah bersama dengan saya Akmal Nazir dan dua orang pelakon yang bakal menang pelakon wanita terbaik, iaitu Cikgu Aziatun dan Cikgu Irma kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, beli apa tu Cik Ja? Beli sayur, barang-barang dapur hari ni. Banyak beli ke? Ya, banyak sudah tentulah. Barang dapur semua sudah habis. Amboi. Itu dia seronoknya hari ini Menengah Rendah. Yang mana hari ini kita nak belajar bagi mata pelajaran apa tu cikgu? Bahasa Melayu. Ya. Itu. Dan seperti biasa, kita belum menang lagi. Jadi diminta murid-murid di rumah yang sedang menyaksikan ini sentiasa mematuhi segala SOP. Sentiasa memakai pelitup muka, menjaga jarak 1 meter dan seringkali mencuci tangan anda dengan gel pemasmi kuman ataupun hand sanitizer. Sebelum apa-apa, kita nak minta dua orang pelakon kita yang begitu hebat menggunakan gel pemasmi pemasmi kuman yang ada di atas meja terlebih dahulu. Silakan cikgu. Okey, dan saya pun akan gunakan di sini juga. Baik, sepanjang kita bersiaran ni cikgu eh. Kita doakan agar semuanya akan terhindar daripada wabak COVID-19. Amin. Okey. Cikgu, saya pasti murid-murid yang baru saja menyaksikan Menengah Rendah ni kan, tertanya-tanyalah apa kena mengena dengan pembelian di atas di dalam talian itu dengan tiba-tiba cikgu bawa balik dari pasar beli sayur sawi. Tak silap saya tu, Cikgu Aziatun dan juga Cikgu Irma. Ya, terima kasih Abang Akmal ya hari ini. Saya. Kita akan mempelajari satu lagi tajuk yang sangat menarik dan semua orang sudah tentu meminati perkara ini. Aha. Iaitu tajuknya ialah mudahnya berbelanja. Yang seronoknya mudahnya berbelanja ini, kita akan belanja secara dalam talian. Cantik. Petang lagi sekarang, tekan-tekan saja sudah sampai barang kita. Tapi kena ada duit lah. Kalau tak ada duit, macam mana nak berbelanja? Ya, tepat sekali. Itu dia yang kita akan belajar hari ini dalam mata pelajaran bahasa apa, cikgu? Bahasa Melayu. Cantik, cikgu. Ya. Tapi sebenarnya, takkan kita bertiga je, cikgu? Dengan kata kita ada murid-murid dalam 50 orang, betul ke? 50 orang tolak 44. Itu dia. Yang mana kita akan ada 6 murid yang akan bersama dengan kita di dalam Menengah Rendah kali ini. Yang mana datang daripada dua buah sekolah, iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Pelangi Indah Ulu Tiram Johor dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Dharma Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum, apa khabar? Selamat sejahtera semua. Lambai sedikit. Halo, Tachia House. Selamat sejahtera. Annyeonghaseyo. Itu dia, saya nak berkenalan terlebih dahulu dengan murid yang daripada SMK Taman Pelangi Indah, Fang Xin Yi. Betul ke saya sebut nama awak? Hai semua, selamat sejahtera cikgu-cikgu, iaitu Cikgu Aziatun dan Cikgu Irma serta host pada hari ini, iaitu Abang Akmal. Nama saya Fang Xin Yi dari SMK Taman Pelangi Indah di Johor Bahru. Salam perkenalan. Okey, terima kasih Xin Yi. Okey, murid seterusnya adalah saya pasti kawan di sebelahnya, Emily. Hello Emily. Hai semua, selamat sejahtera kepada Cikgu Aziatun, Cikgu Irma dan Abang Akmal. Nama saya Emily Ang dari SMK Taman Pelangi Indah. Salam perkenalan semua. Yeah, salam perkenalan juga kepada Emily. Baik, murid seterusnya adalah Sherilyn. Hello Sherilyn, apa khabar? Hai
Hai semua, selamat sejahtera Cikgu Aziatun, Cikgu Irma dan Abang Akmal. Saya Sherlyn Kisini dari SMK Taman Pelangi Indah. Salam perkenalan. Salam perkenalan juga. Baik, murid seterusnya adalah Nur Dania. Apa khabar Nur Dania? Hai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada Cikgu Irma, Cikgu Aziatun dan Abang Akmal. Hello. Saya Nur Dania Alicia dari SMK Dharma. Bukan saya Dania. Salam perkenalan. Okey, salam perkenalan juga. Baik, murid seterusnya adalah Putri. Apa khabar Putri? Putri. Halo. Hai semua. Assalamualaikum. Ya, Abang. Ya. Okey, salam perkenalan juga adik putri kita. Baik, murid yang terakhir adalah Patrina. Hello Patrina, apa khabar? Selamat sejahtera Cikgu Irma, Cikgu Aziatun dan Abang Akmal. Nama saya Patrina Yedira Nir dari SMK Dharma. Salam perkenalan semua. Itu dia murid-murid kita yang akan bersama dalam menengah rendah kali ini Cikgu. Cikgu Irma dan juga Cikgu Aziatun. Mereka cukup ceria dan dah tak sabar-sabar dah nak belajar apa yang bakal diajarkan oleh cikgu-cikgu kita. Tapi saya nak tanyalah kan sebab kita berhenti rehat dengan Cikgu. Objektif pembelajaran kita hari ini. Tadi Cikgu Irma ada mengatakan pembelian dalam talian. Mungkin Cikgu boleh terangkan di dalam bab itu lagi Cikgu. Selain daripada dalam talian tu sebenarnya. Baiklah, pembelajaran kita hari ini berkaitan dengan pembelian dalam talian. Jadi murid-murid kita hari ini... Pembelian dalam talian ini ada beberapa perkara kita perlu ambil perhatian kalau kita nak beli kan. Yeah. Jadi mereka akan melakukan aktiviti ini dalam hasil pembelajaran kita hari ini iaitu mereka akan membina ayat tema, ayat rangsangan, ayat arahan dengan menggunakan kaedah TRA ataupun TRA. Seterusnya menulis perenggan pendahuluan dengan menggunakan bahasa yang gramatis. Itu dia. Kalau cikgu tu mungkin nak tambah sedikit ke apa yang kita nak belajar hari ini juga? Baiklah, hari ini sudah tentulah menepati kepada standard pembelajaran kita pada hari ini iaitu 3.4.2 menulis perenggan pendahuluan dengan membina ayat tema, ayat rangsangan dan ayat arahan sudah tentulah secara terancang, tertib dan kemas menggunakan bahasa yang gramatis. Itu dia yang kita akan belajar sekejap saja lagi. Cikgu pun dah bagi pendahuluan terlebih dahulu kan, dan dengar katanya Cikgu Aziatun dan Cikgu Irma akan nyanyi nanti. Betul ke Cikgu? Ya, betul sekali tu Abang Akmal. Ya, dengar saya jugalah ya. Jadi kepada anda semua, jangan ke mana-mana, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam Menengah Rendah Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Yap, masih lagi menyaksikan slot Menengah Rendah Didik TV KPM bersama dengan saya Akmal Nazli. Saya pasti semua dah tak sabar. Cikgu berdua kita ni pun dah tak sabar. Betul cikgu? Betul, tepat sekali. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita mulakan kelas kita bagi mata pelajaran Bahasa Melayu bersama dengan Cikgu Irma dan Cikgu Aziatun. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Baiklah, terima kasih Abang Akmal. Seterusnya, sebelum kita melaksanakan segmen kita yang pertama iaitu segmen Cat dan Minda. Okay, apa kata kita saksikan terlebih dahulu video ini. Jom kita saksikan. Mari kita.
itu dia cikgu. Apa kaitan video yang kita baru saja dipertontonkan yang kita nak belajar ni cikgu? Ya, baik. Terima kasih Akmal. Jadi, murid-murid, cikgu percaya dan cikgu pasti murid-murid telah pun menyaksikan dan menonton video tadi. Jadi sekarang cikgu nak dapatkan maklum balas ataupun respons daripada murid-murid yang berada dalam Google Meet. Kalau di rumah nak jawab pun bolehlah. Jadi soalan cikgu, video tadi sebenarnya tentang apa? Okey. Murid-murid kita dalam Google Meet, siapa nak jawab silakan. Okey, boleh angkat tangan. Siapa tu? Sherilyn. Silakan Sherilyn. Cikgu, saya dapati video tadi tentang membeli belas secara dalam talian. Ya, tepat sekali. Betul dah tentu tentang membeli belas secara dalam talian. Tidak mungkinlah belah pergi ke kedai kan? Video tadi sudah jelas sekali. Tahniah, terima kasih Sherilyn. Jadi baiklah, seterusnya murid-murid di rumah dan juga murid-murid di Google Meet telah pun mengetahui apakah video tadi, iaitu tentang membelanja secara dalam talian. Betul. Jadi apakah cikgu nak tanyalah dengan murid-murid cikgu di Google Meet dan juga di rumah, apakah bagaimanakah cara ataupun tip yang boleh cikgu gunakan sebagai panduan untuk melaksanakan pembelian secara dalam talian. Ha, murid yang mana satu nak jawab ni daripada soalan Cikgu Aziah tu, boleh angkat tangan. Ha, siapa yang nak jawab? Kalau tak ada, saya yang jawab. Ada ke? Tidak ada lah cikgu. Siapa? Itu Sherilyn lagi cikgu. Okey, silakan Sherilyn. Video tadi ada menunjukkan tip membeli belah dalam talian. Okay. Antaranya menyemak maklumat perniagaan, membuat perbandingan harga dan pilih laman web yang dipercayai. Baiklah, itu dia, terima kasih Sherilyn. Begitu tepat sekali apakah yang telah diperkatakan oleh Sherilyn sebentar tadi. Jadi cikgu perlu menggunakan ataupun kaedahnya ialah dengan menyemak perniagaan ataupun kita boleh menyemak perbandingan, membuat perbandingan harga. Betul Cikgu Aziatun. Tadi dia dah tahu tentang video tentang apa, kemudian kita dah tahu tips. Sekarang cikgu nak tahu apa lagi maklumat yang ada daripada video tadi. Jadi kita dapatkan murid yang seterusnya. Apa lagi maklumat yang ada dalam video itu Cikgu Irma? Siapa nak jawab? Okey, itu dia, silakan. Cikgu, maklumat daripada video ialah kebaikan membeli belah dalam talian. Antaranya, harga yang lebih murah, kemudahan dalam pembelian dan menjimatkan masa. Ya, terima itu kasih. Dia. Harga lebih murah, menjimatkan masa, Cikgu Irma. Tepat sekali. Jadi tak perlulah macam Cikgu Aziatun tadi, bawa troli balik dari kedai. Tak perlu. Jadi, terima kasih. Tepat sekali, Emily. Jawapan tadi sangat tepat, iaitu itulah kebaikan kalau kita berbelanja secara dalam talian, Cikgu Aziatun. Ya, tapi berbelanja dalam talian ada banyak kebaikan. Namun begitu, cikgu nak tanya murid cikgu di Google Meet ataupun di rumah pada hari ini, bagaimana, apakah akan berlaku seandainya cikgu tidak menggunakan tip-tip yang telah diberikan oleh murid sebentar tadi? Boleh ada sesiapa nak berikan maklum balas kepada cikgu pada hari ini? Ada cikgu, Dania. Dipersilakan Dania. Cikgu, sekiranya cikgu tidak mengikut tip membeli belah dengan betul, cikgu akan berbelanja sesuka hati atau mudah ditipu oleh pihak yang tidak bertanggungjawab. Kita akan berbelanja sesuka hati cikgu dan akan ditipu. Ya, begitulah. Terima kasih Dania atas jawapan Dania tadi. Baiklah, jadi itu bererti bukan sahaja kebaikan, ada juga keburukannya. Jadi kita kena berhati-hati dan sentiasa berwaspada ketika membeli belah secara dalam talian. Betul tu cikgu, saya setuju. Tepat sekali cikgu Aziatun. Jadi apakah lagi maklumat yang seterusnya? Silakan. Cikgu Irma, senang saya terus tanya. Apa maklumat seterusnya anak-anak? Siapa boleh nak jawab? Ada sesiapa? Apa lagi maklumat yang ada dalam video itu? Betul cikgu? Ya, betul. Zinyi boleh cuba? Mungkin Zinyi nak jawab soalan daripada cikgu? Okey, silakan. Boleh ke Zinyi? Okey. Terima kasih cikgu. Lain daripada kebaikan dan keburukan, maklumat lain yang saya dapat daripada video tadi ialah kita perlu menjadi seorang pengguna yang bijak, iaitu dengan ikuti tip yang dicadangkan.
Ya, menjadi sekali. Pengguna yang bijak, Cikgu Irma. Kita ikut tip yang disarankan tadi. Kalau tidak, nanti berbelanja sesuka hati. You got hawa nafsu. Baik, Cikgu Aziatun. Ya, baik, seterusnya. Ini soalan akhir ya, Cikgu Kira. Untuk hari ini, baiklah. Cikgu nak tahulah pandangan daripada murid-murid cikgu di Google Meet dan juga di rumah mungkin boleh menjawab bersama-sama bagaimana ataupun kenapa ya masyarakat kita pada hari ini suka berbelanja dalam talian. Ha, kenapa ya? Mungkin ada sesiapa yang boleh jawab soalan daripada Cikgu Aziatun. Ha, kenapa kita suka berbelanja dalam talian? Ada ke murid-murid yang nak jawab? Kalau tak ada, kita minta murid di rumah yang menjawab, cikgu boleh? Ya, boleh. Silakan. Ya. Okey, siapa nak jawab? Zinji ke? Puteri. Aha, atau Puteri? Ada tak? Puteri? Puteri? Tak ada. Puteri? Ya, Puteri. Puteri, awak punya giliran sekarang. Okey, silakan. Cikgu, saya rasa ramai yang membeli skor dalam tarikh disebabkan banyak masa diluangkan di hadapan skrin dan aktiviti terbaik. Banyak masa terluang, cikgu. Betul, rakyat Malaysia sejak perintah kawalan pergerakan ini sentiasa berada di hadapan skrin untuk membeli belah secara dalam talian. Betul tu, cikgu. Baik, seterusnya. Baik, jadi secara imbas lalu, ini adalah maklumat yang telah pun murid-murid tadi sebutkan dan maklumat daripada video sebentar tadi. Ini adalah antara maklumat yang terdapat daripada video cikgu pergi sempitas lalu, iaitu membeli belah secara dalam talian. Tip membeli belah secara dalam talian dan kita mengetahui kebaikannya serta keburukan dan juga jadilah pengguna yang bijak. Dan akhir sekali ialah banyak meluangkan masa di hadapan skrin dan aktiviti terhad di rumah semasa perintah kawalan pergerakan. Betul tu, cikgu. Baiklah, seterusnya. Baik, Cikgu Aziatun ya, dan murid-murid di Google Meet di luar sana. Tadi kalau kita perasan, murid-murid sebenarnya telah pun dari awal telah menyebut kebaikan, keburukan dan jadi pengguna cara jadi pengguna yang bijak. Jadi sebenarnya yang kita sebutkan tadi ialah berkaitan dengan kata kunci. Penggunaan kata kunci ini sebenarnya sememangnya penting apabila kita dalam pendesain untuk membuat rumusan, ringkasan dan sebagainya. Jadi cikgu nak buat imbas kembali sedikit. Apakah itu kata kunci kita pada hari ini? Okey, jadi saya nak persilakan murid dalam Google Meet kita pada hari ini. Okey, siapa dia? Siapa dia? Ada sesiapa? Silakan. Okey, boleh angkat tangan murid-murid kita. Mungkin cikgu, mungkin orang kurang faham dengan soal itu, mungkin cikgu boleh terangkan lagi sekali. Okey, baik, cikgu ingat murid-murid dalam Google Meet kita pada hari ini menerangkan kepada cikgu imbas kembali tentang penggunaan kata kunci. KFCU itu apa? Silakan. KFCU. Saya hanya ingat ayam goreng saja, cikgu. Lapar sudah. Okey. Boleh kita persilakan Emily. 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 Emily okey ke, Emily? Okey, mari kita dengar. Cikgu, penggunaan kata KFCU ialah K mewakili kesan, F mewakili faktor, C mewakili tuji dan U mewakili usaha. Itu maksud dia. Itu penggunaannya. Sebab ada banyak teknik, tapi ini kita bawakan pada hari ini. Dan kalau bagian kesan itu ada keburukan dan juga kebaikan lah. Jadi kita boleh lihat kata kunci ini dan sertinya. Jadi murid-murid kena fahamlah nak cari penggunaan kata kunci itu bagaimana caranya dengan menggunakan KLCU ini. Baik, Cikgu Azatul, apa kaitan KLCU ini dengan? Terima kasih Cikgu Irma. Pada hari ini kita telah mengetahui apakah kata kunci berkaitan dengan KFCU. Tapi sebelum kita melaksanakan penulisan perenggan pendahuluan, kita perlu menganalisis maklumat. Antaranya maklumat yang kita perlu isi, perlu analisis ialah isu, kata kunci dan juga tajuk supaya mereka tidak lari daripada kehendak soalan. Baik, kita teruskan. Sebelum itu, mari kita, cikgu ingin meminta maklum balas daripada murid-murid cikgu di Google Meet dan juga di rumah. Mungkin juga boleh menjawabnya. Jadi, isu kita pada hari ini ialah tentang apa? Baik, dipersilakan. Tentang apa isu yang kita nak cakap hari ini ni, murid-murid yang murid-murid di Google Meet? Murid-murid di Google Meet pada hari ini ialah berkaitan dengan isu apa? Isu apa tu? Mungkin cikgu nak pilih sesiapa yang nak jawab, cikgu? Petrina mungkin? Mungkin Petrina. Petrina. Petrina, isu kita tentang apa pada hari ini? Okey. Cikgu,
cikgu, isu pada hari ini adalah berbelanja dalam talian. Okey. Ya, terima kasih Patrina telah menjawabnya dengan tepat sekali, iaitu isu kita sudah tentulah pada hari ini, sudah di awal rancangan tadi telah menyatakan bahawa kita berbelanja secara dalam talian. Betul. Baik, seterusnya, adakah kata kunci yang akan kita ketengahkan pada hari ini? Okay. Baik, ada sesiapa ingin memberikan maklum balas kepada cikgu? Okey, silakan. Dipersilakan tinggi. Terima kasih, cikgu. Antara kata kunci yang terdapat pada hari ini ialah kebaikan. Ya, terima kasih Zingyi. Kata kunci yang pertama untuk hari ini ialah kebaikan. Isunya ialah berbelanja dalam talian. Baik, seterusnya kita tengok adakah lagi kata kunci yang kedua. Dipersilakan murid-murid cikgu. Ya. Okey, Dania, silakan Dania. Cikgu, kata kunci yang kedua pula ialah keburukan. Keburukan, cikgu. Tepat sekali, Dania. Kerana tadi kita ada membicarakan, kalau kita tidak berhati-hati, sudah tentulah pembelian secara dalam talian itu membawa 1001 keburukan. Ya. Betul, saya setuju. Baiklah, seterusnya, cikgu, kita pergi kepada kata kunci yang ketiga. Ada ke tidak? Cuba kita lihat. Boleh murid-murid ingin memberikan maklum balas? Okey. Kata, okey, silakan Puteri. Kata kunci ketiga ialah usaha atau cara. Apa sayur cikgu? Apa? Usaha. Atau cara. Baiklah, seterusnya kata kunci yang ketiga ialah usaha atau cara. Baiklah, kita teruskan cikgu Irma. Jadi sudah ada isu, sudah ada kata kunci. Sekarang apabila kita ingin menuliskan pendahuluan dalam karangan, kita kena ada tajuk sebab kita nak tahu arah tuju penulisan karangan kita. Betul di bahagian juga pendahuluan. Maka dalam tajuk ada kata kunci, ada isu. Jom kita dengar apa tajuknya hari ini. Siapa nak berikan respon? Apa tajuknya murid-murid? Okey, silakan Sherlyn. Cikgu, tajuk yang saya dapati daripada video tadi ialah kebaikan, keburukan dan cara bijak berbelanja dalam talian. Baik. Oh, tepat itu sekali. Dia. Ya, jadi inilah maklumat yang kita analisis daripada video dan perbincangan kita sebentar tadi. Jadi kita teruskan dengan... Baiklah, Cikgu Irma. Terima kasih. Kita tadi telah mengetahui kata kunci. Betul. Apa kata? Dah sekarang ni dah sampai masanya untuk kita menulis perenggan karangan. Tetapi sebelum itu, kita kena ketahui dahulu kaedah TRA atau akronimnya ialah TRA. Apa baik, maksudnya, apa Cikgu? Apa dia TRA itu? TRA ialah yang pertama, Cikgu Irma. Yang pertama, T ialah ayat tema. R ialah ayat rangsangan. A ialah ayat arahan. Ayat tema ini ialah ayat yang merupakan ayat sebagai persoalan utama yang untuk kita menulis karangan. Kemudian ayat rangsangan pula ialah ayat yang menimbulkan perasaan sama ada kita takut, kita bimbang dengan sesuatu isu itu. Betul. Dan seterusnya ialah ayat arahan merupakan kata kunci ataupun hala tuju pada soalan tersebut. Baiklah. Baik, saya akan jelaskan yang seterusnya tentang penggunaan TRA inilah. Okey. Jadi sebenarnya ada banyak cara dan tapi yang ini pada hari ini kita akan lihat T iaitu tadi ayat tema menggunakan penanda wacana. Jadi ada tiga yang disyarankan di sini. Murid-murid boleh pilih yang mana yang sesuai dengan penulisan kita dan dikaitkan dengan isu. Yang seterusnya untuk R, hal ini. Hal ini halim tadi dalam kalau kita lihat dalam kaedah tadi. Hal ini kemudian kita ikuti dengan me, iaitu diikuti dengan kata kerja, menunjukkan, menggambarkan, membimbangkan apa sahaja yang bersesuaianlah. Okey, dan diikuti dengan isu. Seterusnya A, iaitu arahan. Kita letakkan penanda wacana. Ini tiga yang dicadangkan dan mungkin boleh yang lain yang sesuai. Seterusnya diikuti dengan tajuk. Jadi cikgu nak beritahu, isu-isu tajuk ini kita telah pun analisis semasa perbincangan tadi. Itu dia. Okey, seterusnya cikgu ini apa ni? Pena menari cikgu. Ya, adakah pena itu boleh menari? Kita saksikan nanti. Saksikan nanti cikgu. Saya ingat cikgu Azia nak menari. Bukan cikgu Nanti kita saksikan. Okey, baik, nak tahu apa sebenarnya ada dalam pena menari ini? Nak pergi rehat dulu. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam slot menengah rendah di Didik TV KPM. KPM.
Didik TV KPM. Pena menari, menari pena. Masih lagi menyaksikan slot mendengar rendah Didik TV KPM bersama dengan saya Akmal Nazri. Ini saya dah tak sabar ni. Apa yang ada dalam pena menari ni Cikgu Irma dan juga Cikgu Aziatun? Ya, tapi sebelum tu kita memberikan ganjaran. Kita perlu memberikan ganjaran kepada murid-murid kita untuk segmen yang yang awal tadi. Yang sebelum ini, Cikgu. Ya, yang sebelum ini telah menjawab Cikgu Irma. Okay. Jadi kita nak bagi ganjaran lah kepada keenam-enam murid kita. Semua ni, Cikgu? Ya, terpaksa. Ya, kerana mereka telah melaksanakan dengan baik tadi. Terbaik. Jadi kita berikan ganjaran 3 bintang untuk hari ini. 3 bintang? Mereka. Ya. Semua sekali. Jadi yang besar ni semua ke, Cikgu? Yang besar tak tanpa semua. Tanpa yang besar tu mewakili 3 bintang. Ya, Cikgu. Abang Akmal. Jadi saya tambah sini, Cikgu lah. Ya. Ya. 3, Cikgu. 3 hari ini Abang Akmal membuatkan. Baik, Cikgu. Ya. Saya rasa sambil saya tampan, Cikgu. Kita boleh teruskan, Cikgu. Okey, baiklah. Untuk segmen pena menari ini, kita perlu. Murid telah diberikan pasangan kan, Cikgu Irma? Kita telah memberikan pasangan kepada mereka, iaitu pasangan yang pertama, iaitu Putri Irish dan juga Zinghi. Dan pasangan yang kedua, iaitu Dania dan Emily. Pasangan yang ketiga ialah Sherlyn dan Patrina. Jadi mereka telah mempunyai pasangannya masing-masing. Sebelum itu kita perlu Abang Akmal lagi. Ya, Cikgu. Saya belum ambil tampak lagi, Cikgu. Belum siap. Nanti Abang Akmal akan sambung. Jadi saya sambung boleh, Cikgu? Boleh kita sambung. Baiklah, Abang Akmal diminta untuk membuat pusingan roda mudahnya berbelanja pada hari ini. Untuk memberikan tugasan kepada mereka. Ya, Cikgu. Baiklah, seterusnya kita minta Abang Akmal pusingkan roda impian untuk kumpulan yang pertama terlebih boleh, dahulu. Cikgu. Cikgu, saya pun sebenarnya ada pembantu juga, Cikgu. Ada pembantu. Azhar Hilmi? Tak ada, Cikgu. Dia busy, Cikgu. Okey, baiklah. Saya akan putarkan, Cikgu. Ya, putar Abang Akmal. Okey, ini dia. Tengok betul-betul. Nombor apa yang kena? Saya rasa macam nombor 7 lah, Cikgu. Ya, nombor 2. Baiklah. Turun balik. Kenapa dia turun? Saya ketatkan sikit, Cikgu. Nombor 3, Cikgu. Baiklah, Abang Akmal, tolong bacakan untuk Putri Irish dan juga Zinghi, Abang Akmal. Okey, soalan dia berbunyi, kebaikan berbelanja dalam talian. Yeah. Ini dia, kebaikan berbelanja dalam talian. Jadi kita nak minta mereka untuk menjawab, Cikgu. Nanti mereka akan melaksanakan kemahiran menulis. Okey. Baiklah, itu ialah untuk kumpulan yang pertama. Kita pergi kepada kumpulan yang kedua, iaitu Dania dan Emily. Abang Akmal, putar lagi. Saya putar, Cikgu. Saya putar. Ah, ini dia. Nombor berapa? Tadi nombor 3, betul, Cikgu? Ya, betul. Ini saya rasa nombor 7 lah, Cikgu. Nombor 7? Maksud saya nombor 1. Kenapa dia turun balik? Saya rasa ni alignment dia lari, Cikgu. Nombor 4. Nombor 4. Abang Akmal, tolong bacakan tugasan mereka pada hari ini. Okey, untuk Emily dan Dania, tajuknya adalah keburukan berbelanja dalam talian. Itu dia. Baiklah. Kita teruskan. Kita teruskan dengan kumpulan yang ketiga, Abang Akmal. Ya, saya pusing, Cikgu. Pusing dengan laju-laju sangat, Abang Akmal. Okey. Terus 3 juga, Cikgu. Nombor 3, pusing lagi sekali, pusing Abang lagi, Akmal. Pusing lagi, Cikgu. Kita pusing lagi. Cikgu rasa nombor berapa, Cikgu? Nombor 5. Cikgu Irma? Nombor 1. Saya rasa nombor 2, Cikgu. Tepat sekali, Cikgu. Jadi, baik. Cikgu Irma, apakah soalannya untuk mereka? Sila. Cikgu Irma, dia boleh nampak masa hadapan. Ini dah. Cara bijak berbelanja dalam talian. Ini dia. Cara bijak berbelanja dalam talian. Abang Akmal, pada hari ini, Cikgu Irma, mereka telah pun memperoleh tugasannya masing-masing. Oleh itu, mereka perlu melaksanakan penulisan mereka menggunakan satu aplikasi ataupun kita pergi kepada pusingan aplikasi tadi, Cikgu Irma. Murid-murid di rumah juga boleh cuba untuk mengimbas kod QR ini untuk sama-sama dalam aktiviti kita pada hari ini. Manakala murid-murid dalam Google Meet, kita akan lakukan aktiviti tadi. Okey, dalam aplikasi inilah. Mari kita lihat aktiviti yang mereka akan
jalankan. Okey, ini dia cikgu ya. Ya. Ha, jadi murid-murid semua boleh scan kod QR tu betul cikgu? Ya, betul. Ha, boleh scan kod QR yang ada di kaca TV. Ha, scan dekat situ kita akan nampak apa cikgu soalan betul ke? Tugasan. Mereka akan melaksanakan tugasan. Itu dia. Jadi mereka boleh menjawab bersama-sama sebenarnya dalam Baiklah, seterusnya. Okey, mungkin cikgu boleh besarkan slide itu, cikgu? Ya, sekejap. Boleh ke? Cikgu, saya dah siap dah kerja saya tadi, cikgu. Baik, terima kasih. Kita kena bagi ganjaran juga. Lepas ini kita berikan ganjaran kepada Abang Akmal yang telah melaksanakan tugasan yang sangat baik pada hari ini. Yes. Baik, kita lihat murid-murid sebenarnya sedang masuk dalam aplikasi ini. Kita tunggu sebentar. Okay. Jadi, Cikgu Azatun, sebenarnya selain daripada yang kami selalu buat dalam kelas kan, dalam PDPR ini, ada lagi aplikasi lain yang kami gunakan. Ada banyak lagi aplikasi yang boleh kita laksanakan semasa pendidikan secara maya. Baiklah, jadi menunjukkan pendidikan secara maya, walaupun secara maya tetapi kita boleh melaksanakan pembelajaran secara interaktif, adanya kolaborasi dan kooperatif dengan anak murid kita di rumah. Ya, cikgu, saya rasa sebelum itu mungkin cikgu boleh untuk besarkan, tapi sementara Cikgu Aziatu nak besarkan, saya nak tanya kepada Cikgu Irma dulu. Cikgu, mungkin Cikgu Irma boleh terangkan kembali apa sebenarnya kaedah tadi tu, Cikgu? T-R-A. Okay, baik, kaedah T-R-A. T ialah ayat tema. Jadi ayat tema ini apabila kita memulakan pendahuluan, bahagian pendahuluan, kita memberitahu pembaca ataupun cikgulah yang menanda tentang apakah isu yang kita bawakan dalam penulisan kita. Itu ayat tema lah. Kemudian kita ikuti dengan ayat rangsangan. Jadi ayat rangsangan itu menimbulkan perasaan kepada pembaca. Maksudnya apa sebenarnya isu yang berlaku berkaitan dengan ayat tema tadi. Kemudian barulah kita dia masuk kepada ayat arahan tadi. Itu sebenarnya. Okey, Cikgu Aziatun, bolehkah kita? Ya, baiklah, kita lihat di paparan skrin ini menunjukkan bahawa murid-murid kita sedang melaksanakan penulisannya secara dalam talian, Abang Akmal. Ya, saya. Ya, baik ya. Itu dia. Boleh besarkan Cikgu Aziatun. Boleh besarkan. Boleh ke Cikgu? Kanan. Yang kanan tu Cikgu. Hok kanan Cikgu. Anak panah Cikgu Aziz. Anak panah tu Cikgu. Oh, sini. Ya Cikgu. Tengok. Itu dia. Baik. Silakan Cikgu Aziatun dan juga Cikgu Irma. Kita lihat. Baiklah, ini mereka telah melaksanakan penulisan secara dalam talian. Mereka sedang melaksanakan hasil kerja murid. Okey. Baik, kita lihat, kita berikan masa kepada mereka lah ya. Boleh, tidak ada masalah cikgu. Kumpulan kedua Cikgu Aziatun. Cuba kita lihat. Kita lihat kumpulan yang kedua, iaitu ini Puteri dan Zinji kan? Ya, Puteri dan Zinji. Terkena minimis balik ni tadi. Boleh, tidak ada masalah cikgu. Okey, kita pergi ke bawah. Mungkin murid kita sedang melaksanakan tugasan mereka. Ni dia tengah live buat ni cikgu. Ya, benar. Terbaiklah murid-murid kita. Jadi kalau dalam kelas pembelajaran secara maya, cikgu boleh terus baiki kesalahan yang dilakukan oleh murid-murid. Ya, tepat sekali Cikgu Irma. On the spot cikgu eh. Ya, kita lihat. Okey, sekarang ni kumpulan Petrina dan siapa tadi? Kumpulan Petrina dan kumpulan Sherlyn sedang melaksanakan pembelajaran penulisan hasil kerja mereka. Betul. Yang mana kalau tadi topiknya cikgu eh, cara bijak berbelanja dalam talian bagi kumpulan Sherlyn dan juga Petrina, dan bagi kumpulan Emily dan Dania adalah keburukan berbelanja dalam talian. Dan mungkin saya lupa juga untuk menyebutkan kumpulan Puteri Airi dan Fang Singgi adalah kebaikan berbelanja dalam talian. Dan saya pasti dengan kaedah yang Cikgu Irma dan Cikgu Tun terangkan tadi, ingat apa tadi? Ada KFCU. Dah dapat segala tajuk tu, baru kita akan pindahkan kepada TRA. Betul ke Cikgu? Betul, tepat sekali. Baiklah, murid-murid kita sedang melaksanakannya. Penulisan mereka. Baik, masa kita tinggal tunggu lagi 5 saat. 5 saat. Okey, baiklah. 4. Okey, itu dia. Mereka tengah bekerjasama untuk menuliskan apa bagi ayat tema, ayat rangsangan. Sebab saya pasti apabila mereka bekerjasama ni cikgu kan, akan ada dua idea dan sama-sama akan membantu antara satu sama lain. Ya, itu baiklah.
Ya, baiklah Abang Akmal, kita boleh teruskan. Cikgu akan pindahkan kepada slide PowerPoint hasil kerja mereka supaya lebih jelas. Okey, silakan Cikgu Aziatul. Baiklah, kita pergi kepada seterusnya Cikgu Irma. Baik, ini dia. Kebaikan berbelanja dalam talian. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada yang pertama. Ini adalah hasil kerja murid yang telah mereka buat sebentar tadi dan cikgu telah pindahkannya kepada slide PowerPoint. Betul. Baik, kita pergi kepada kumpulan yang pertama. Ya, kebaikan berbelanja dalam talian. Dipersilakan Zin Yi dan juga Putri. Okey, ini dia. Terima kasih cikgu. Untuk Q ini, membeli belah secara dalam talian sudah menjadi pilihan utama sebahagian besar rakyat Malaysia. Cikgu, ayat ini adalah ayat tema. Ya, baiklah. Sebenar tadi yang Zee sebutkan ialah ayat tema dan seterusnya Putri. Okey, silakan Putri. Saya sambungkan. Ya, teruskan Putri. Okey, adik Putri, Abang Akmal nak tanya, adik Putri ada pakai earphone tak? Ada tak pakai earphone? Ada. Kalau ada, mungkin adik Putri boleh dekatkan mikrofon tu dekat mulut. Boleh. Sebab suara adik Putri jauh sangat. Bolehkah adik Putri? Mungkin dia tak pakai earphone, cikgu. Okay, baiklah, kita teruskan saja. Okay. Jadi hasil mereka cikgu telah masukkan ke dalam slide PowerPoint tadi ya. Okay. Baiklah, seterusnya murid-murid di rumah boleh juga menyaksikan adik Putri tadi telah menyebut hal ini menunjukkan rakyat Malaysia. Jadi telah menggunakan halim itu tadi. Hal ini dengan kata kerja. Jadi itu adalah ayat rangsangan. Seterusnya. Seterusnya kita pergi kepada ayat yang arahan yang terakhir. Ya, teruskan Zinggi. Terima kasih cikgu. Oleh itu, terdapat beberapa kebaikan berbelanja dalam talian kepada rakyat Malaysia. Cikgu, ini adalah ayat arahan. Ya, itu baiklah. Dia cikgu. Itu ialah ayat arahan. Jadi maknanya dalam penulisan perenggan pendahuluan karangan mesti ada tiga elemen ini, iaitu ayat tema, ayat rangsangan dan juga ayat arahan. Baiklah, kumpulan seterusnya. Ya. Cikgu Irma. Ganjarannya cikgu. Ganjarannya cikgu rasa kita berikan hari ini 4 bintang kerana mereka telah melaksanakan tugasan yang sangat baik pada hari betul. Ini. Betul. Jadi 4 bintang untuk sini dan juga 4 bintang untuk Putri ke cikgu. Jadi Abang Akmal melaksanakan tugasannya. Baik, sementara itu kita teruskan dengan pembentangan daripada murid kumpulan yang seterusnya. Silakan cikgu. Itu dengan tajuknya keburukan berbelanja dalam talian. Jadi cikgu nak persilakan pasangan yang kedua ini. Ya, itu Dania dan Emily. Dania dan Emily. Silakan Dania. Terima kasih cikgu. Kebelakangan ini berbelanja dalam talian tidak asing lagi bagi rakyat di negara ini. Cikgu, ayat yang telah saya baca ialah ayat tema. Baik, tepat sekali. Emily, maaf. Jadi kebelakangan ini penanda wacana diikuti dengan isunya. Jadi inilah ayat tema. Ayat yang kedua, ayat rangsangan, dipersilakan. Cikgu, saya sambung. Ya, silakan Dania. Digambarkan pembelian dalam talian menjadi tren membeli belah rakyat Malaysia terutama sejak pandemik COVID-19 melanda seluruh dunia. Cikgu, ayat yang saya terangkan tadi adalah ayat rangsangan. Tepat sekali Dania. Ayat rangsangan. Sudah tentu penggunaan kata kerja kemudian diikuti dengan isunya. Betul cikgu. Baik, kita akan teruskan dengan yang ketiga. Ya, itu. Silakan Emily sekali lagi. Terima kasih cikgu. Namun begitu, terdapat beberapa keburukan berbelanja dalam talian yang sering berlaku apabila pembeli berbelanja secara dalam talian. Ya. Cikgu, ayat yang ketiga ini ialah ayat arahan. Ayat arahan cikgu, kata Emily. Ya, baiklah. Tepat sekali ayat arahan. Jadi mereka memang berjaya melaksanakan bindaan ayat ini. Jadi kita berikan ganjarannya cikgu Aziatun. Berapa? Cikgu juga yang berikan ya, cikgu Irma. Saya rasa baiklah. Kita berikan 4 bintang juga kepada sebenarnya mereka. Ya, saya tambah ke cikgu. Ya, biar seperti biasa. Baiklah, seterusnya kita pergi kepada kumpulan yang terakhir ya, saya kira.
Kumpulan Sherlyn dan Petrina dengan tugasan mereka cara bijak berbelanja, dipersilakan. Terima kasih cikgu. Dewasa ini berbelanja dalam talian sudah menjadi kebiasaan kepada masyarakat di negara kita. Ya. Ayat yang telah saya baca tadi ialah ayat tema. Ya, tepat sekali cikgu Aziatun. Ya, baiklah, ayat tema dan seterusnya kita pergi kepada ayat rangsangan. Dipersilakan. Cikgu, saya sambung. Ya, dipersilakan Patrina. Hal ini membimbangkan kerana ada yang sudah jadi ketagihan malahan pembaziran apabila sudah terlalu biasa membeli belah dalam talian. Ya, jadi ayat satu. Ini adalah ayat rangsangan. Ya, baiklah Petrina. Ayat itu ialah ayat rangsangan. Jadi ayat terakhir ialah ayat arahan. Bagaimana pula dengan ayat arahan? Silakan. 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 Terima kasih, cikgu. Oleh hal yang demikian, terdapat cara-cara berbelanja dengan bijak apabila membeli belah dalam talian. Ayat yang akhir ini ialah ayat arahan. Ayat arahan. Baiklah, murid-murid telah melaksanakannya dengan baik sekali. Jadi menggunakan ayat tema, ayat rangsangan dan ayat arahan. Begitu jugalah murid-murid di rumah untuk melaksanakan melaksanakan penulisan perenggan pendahuluan. Mesti ada ketiga-tiga elemen ini, iaitu menggunakan kaedah tra. Jadi ganjarannya berapa? Jadi ganjaran untuk kita berikan kepada mereka ialah 4 bintang juga. Cikgu, saya dah siap-siap dah cikgu. Oh, bagus, tepat saya sekali. Saya siap. Minta tolong zoom ya, penat saya tampal ni. Okey, baiklah, terima kasih. Dari masa depan tu. Okay, ini dia. Semua mendapat markah yang sama cikgu. Yang sama. Ya, lagi baiklah. Satu je dapat 100 ni cikgu. Ya, baik. Harusnya. Okey, cikgu, sebelum kita nak ke aku tahu ni cikgu. Apa yang tahu sangat ni, nak pergi rehat dulu. Boleh ke cikgu? Boleh, dipersilakan. Baik, selepas ini kita akan kembali lagi dalam slot mendengar rendah Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Yap, masih lagi menyaksikan slot mendengar rendah yang bersiaran secara langsung di Didik TV KPM. Ini dia, apa yang dimaksudkan aku tahu tu cikgu? Baiklah, Akmal, apa yang murid boleh tahu hari ini? Ah, itu sebenarnya aku tahu. Jadi cikgu nak tanyalah murid-murid di Google Meet hari ini sebenarnya apa yang telah kita pelajari. Jadi saya nak persilakan Sherlyn, betul? Ya, Sherlyn. Sherlyn, silakan. Sherlyn. Sebagai rumusan pembelajaran kita pada hari ini, kami telah mengetahui cara pendahuluan karangan menggunakan kaedah tra. Tepat, iaitu ayat tema, ayat rangsangan dan ayat arahan. Ya, terima kasih Sherlyn. Jadi TRA tadi itu digunakan untuk membina ayat pendahuluan. Jadi secara langsung sebenarnya murid-murid juga tadi telah pun menjalankan pembelajaran secara kooperatif. Betul. Dan kita telah pun merentas elemen kurikulum, iaitu kita ada bidang keusahawanan, dan juga merentas kehidupan. Yes, ya. Baiklah, sedikit cikgu ingin menambah ya cikgu Irma. Pada hari ini cikgu membuat rumusan bahawa cikgu sangat berbangga dengan murid-murid kita pada hari ini dengan prestasi mereka yang sangat memberangsangkan, dengan mereka juga telah membuat satu kemahiran memasukkan, kemahiran menilai, kemahiran menganalisis dan akhir sekali mereka telah mencipta satu perenggan pendahuluan. Oleh itu, cikgu pada hari ini dengan besar hatinya ingin memberi 5 bintang kepada anak murid kita di Google Meet pada hari ini. Jadi saya tampak 5 ke cikgu? Ya, Abang Akmal tampakkan 5 bintang. Jadi yang besar tu mewakili 5 lah. Ya, cikgu, nampak saya dah pandai buat kerja. Ya, dah siap-siap dah. Itu saya
kata kena bagi ganjaran juga kepada Akmal cikgu. Kesemuanya pada hari ini murid kita telah menunjukkan prestasi yang sangat mantap ya Abang Akmal. Ya, inilah cikgu. Sherlyn dapat bintang besar. Dania pun dapat. Putri pun dapat. Petrina pun dapat. Dan juga macam Emily, saya akan bagi special cikgu. Kita akan bagi dia. Ini habis. Dengan tambah lagi satu cikgu. Baiklah, sementara aku menampak tadi. Sangat seronok dia menampak. Kita akan teruskan dengan cikgu ada menyediakan latihan pengayaan, iaitu membina perenggan pendahuluan. Jadi murid-murid bolehlah cuba menjawab soalan ini, iaitu tentang menguraikan pendapat tentang anda tentang ciri-ciri pengguna yang bijak berbelanja. Ya, baiklah, murid-murid juga boleh cuba lihat ciri-ciri pengguna yang bijak dengan menggunakan kaedah TRA itu tadi. Dan ada banyak lagi dalam apa saja. Kalau kita nak murid-murid boleh juga membuat rujukan melalui sumberku. Sumberku. Yang telah disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Itu cikgu. Jadi sebelum kita berakhir. Ya cikgu? Kita ada sesuatu. Betul ke cikgu? Ada sesuatu cikgu. Ya, kita ada sesuatu hari ini. Apa dia itu cikgu? Kita akan mendendangkan ingat. Seloka yang bertajuk Jimat Hidup Sempurna. Ini cikgu Aziatun dan cikgu Irma saja bukan? Termasuk Abang Kemal pun boleh turut serta berseloka dengan kita pada saya masuk hari sekali ini ke cikgu? Ya, boleh. Dipersilakan. Okay. Baik, ini dia. Kepada anda sebelum kita nak mendendangkan apa seloka Jimat Hidup Sempurna ni, saya harap apa yang murid belajar hari ini yang telah dikongsikan oleh Cikgu Aziatun dan juga Cikgu Irma sedikit sebanyak dapat membantu anda dalam pembelajaran. Dan terima kasih juga kepada murid-murid kita ni cikgu. Saya rasa kita kena bagi tepukan yang paling gemuruh lah cikgu. Terima kasih. Bukan saja yang ada di Google Meet mahupun di rumah juga. Terima kasih banyak. Tepuklah sikit murid-murid semua yang dekat Google Meet. Tepuk. Clap your hand. Tepuk tangan. Mereka tak dengar ke cikgu? Ya, mungkin dia orang tak dengar. Okey cikgu. Dan saya pasti kita akan mengakhiri dengan inilah seloka Jimat Hidup Sempurna. Okey, boleh ke kita buat ni cikgu? Boleh, insya-Allah. Okey, kita minta murid-murid juga di Google Meet pun menyanyikan sama-sama juga. Saya punya lirik tak adalah cikgu. Kita minta cikgu ke depan boleh ke? Bukan alasan kami ada sediakan. Ada juga. Cuba nak lari tak dapat. Cikgu Aziatun boleh ke depan juga? Okey, baik. Cikgu Irma juga ke depan. Jangan lupa troli tu cikgu. Okey, baik, kita nyanyi sama-sama. Music. Kita cuba lagi. Aduhai malam nasibmu, tengah bulan sudah termenung. Gadis kecil berbelanja besar, beli barang tidak kau rancang. Hidup bergaya, orang miskin hidupnya papa. Engkau juga yang kerugian, akhirnya KPM.